One. Eight. Nine. Sixteen. Seventeen. Twenty-four. Twenty-five. Alan Taylor, 25. One. Four.
25. Eleven. Seventeen. Eighteen. 25. Thirty-one. 37. 38. 34. 38.
Foul. Sean Murphy, four. One. Seven. Eight. Fourteen. Twenty. Somebody said 20. Thank you.
One. Sean Murphy, one. Two. Alan Taylor, two. Three. Alan Taylor, three.
Alan Taylor, 4. Sean Murphy, 5. Frank Carcetti. Second frame, Alan Taylor to break. Thank you.
football. Taylor, six.
brown book. Yellow book. Alexander, what? Green ball. Tom Murphy, white. Seven. Eight. Fifteen.
22. Alan Taylor, 29. Alan Taylor, what?
7. Twenty-two. Twenty-eight. 36. 36. Frame, show me over to break.现场所有观众就坐好吗？回到你的座位上去，回到座位上，你把手机放下。
foul. Sean Murphy, four. Seven. Eight. Fourteen. Twenty-one. Twenty-seven. Forty-one. Forty-seven. Forty-eight. Fifty-four.
67. 68. 74. 75. 81. 82. 88. 89. Sean Murphy, 89. Frank Pan City. 4. Alan Taylor to break.
8. Nine. 16. Seventeen. 24. 25. 32. 33. 40. 41. 47. 48. 54. 55. 61. 62. 65. 66. 72.
73. 79. 80. 86. 87. 93. 94. 100. 101. 101, frame conceded. 65 pass 11. 65 pass 11.
Great. Thirteen. Fifteen. Alan Taylor, 23. Eight. Nine.
16. 22. 23. 31. 39. 46. 47. 54. 61. 62. 74. 76. 79. 88.
94. Six, Alan Taylor to break. Six. Seven. Fourteen.
20. 21. 8. 8.
6. Seven. Thirteen. Fourteen. Twenty-one. Twenty-two. Twenty-eight. Still on the go. Yellow ball. Thirty-one. Thirty-two. 38.
39. 44. 45. 51. 52. 58. 59. 67. 70. 74. 79. 85. 85 and the from 7, Sean Murphy to break.
Christian Bale. Eight. Nine. Sixty. Seventeen. Twenty-four. Twenty-seven. Twenty-eight. Shall we have 28?
one. Nine. Seventeen. Twenty-five. Thirty-two. 33. 40. 41. 48. 49. 56. 57. 61. 62.
82. 86. 91. 97.